Chicken, my voice is Bill. Ryan. Ryan, sorry, Ryan. One. Two, yeah. Avinash car, right? Two. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10, 11, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 5, 18, 19, 20. Twenty-one. 22. 23. 6. 24. 25. 26. 27. 28. 29, 30, 31, 32, 7, 8, 43, 44, 45, 46. 37. 48. 49. 40. 41. 10. 42. 11. 43. 44. 11. 45. 12. 46. 47. 48. 49. 13. 50.